dan selamat sejahtera. Bersama saya, Cikgu Rosdira Azwana binti Abdullah, Guru Perpustakaan dan Media, Sekolah Menengah Kebangsaan Kampung Datuk Seri Kamaluddin. Pada hari ini, saya akan meresensikan bahan bacaan saya, iaitu buku yang bertajuk Kemurungan Yang Melanda oleh Nur Khalida binti Zainal. Buku ini telah membicarakan tentang kesihatan mental kanak-kanak dan remaja. Buku ini sangat penting bagi saya sebenarnya kerana saya dapat mengetahui pelbagai maklumat tentang masalah kemurungan yang dialami dalam masyarakat kita. Buku ini juga membicarakan tentang kemurungan yang dialami pada peringkat awal, iaitu pada zaman kanak-kanak sehingga kanak-kanak tersebut menginjak usia remaja. Pada peringkat kanak-kanak, kanak-kanak telah didedahkan dengan pelbagai tekanan dari segi emosi dan perasaan, di mana menurut Pertubuhan Kesihatan Dunia, iaitu WHO, yang mengatakan bahawa tekanan perasaan telah dialami oleh kanak-kanak di peringkat usia seawal kanak-kanak sehingga remaja yang berusia 14 tahun. Dan untuk pengetahuan semua, pada peringkat kanak-kanak, autism dan juga hyperaktif merupakan salah satu simptom yang dialami oleh kanak-kanak yang menghadapi masalah kemurungan. Dan apabila kanak-kanak tersebut telah menginjak naik ke usia remaja, kanak-kanak itu akan mengalami masalah tekanan perasaan, masalah kecelaruan minda dan tekanan emosi disebabkan oleh faktor sekeliling. Sebenarnya banyak faktor yang mempengaruhi itu semua terjadi. Mari kita ungkap satu persatu. Memahami gejala kemurungan. WHO telah melaporkan bahawa isu kemurungan merupakan satu isu yang polemik dalam masyarakat dan isu kemurungan ini adalah disebabkan oleh kesedihan yang berpanjangan. Individu yang mengalami kemurungan, dia akan berasa sedih dengan keadaan dan mengalami tekanan di mana mereka merasakan diri mereka tidak dihargai dan sebagainya. Dan untuk peringkat usia kanak-kanak sehingga remaja, kemungkinan tekanan perasaan dipengaruhi oleh emosi mereka. Mereka dapat merasakan keadaan sekeliling yang menekan mereka, termasuk kawan-kawan, sahabat dan sebagainya yang menyebabkan mereka sedih sehingga kesedihan itu berpanjangan. Dan faktor yang kedua adalah kemurungan disebabkan oleh individu tersebut berasa sangat tidak gembira dengan keadaan sekeliling. Dan ini menyebabkan mereka berasa sedih dalam keadaan yang lama. Ini kita panggil simptom kesedihan yang berpanjangan yang dialami oleh individu tersebut sehingga menyebabkan dia mengalami masalah hipertensi. Berbalik kepada faktor yang menyebabkan kemurungan adalah dari segi faktor fizikal, emosi, faktor biologi dan keturunan. Mengenali jenis kemurungan. Dalam bab 3, buku ini telah membincangkan tentang jenis-jenis kemurungan terbahagi kepada 3, iaitu kemurungan yang teruk, kemurungan yang ringan dan kemurungan yang manik. Penyakit yang disebabkan oleh kemurungan yang disebabkan faktor-faktor yang teruk, lebih teruk adalah penyakit yang dikenali sebagai major depressive disorder. Dan kemurungan yang berterusan akan menyebabkan penyakit yang kita kenali sebagai penyakit distimia. Mari kita ungkap bab yang seterusnya. Buku ini juga telah membincangkan tentang simptom-simptom kemurungan, kemurungan yang dialami oleh kanak-kanak, kemurungan yang dialami oleh remaja dan masalah-masalah kemurungan dalam kalangan pelajar. Kemurungan dalam kalangan pelajar perlu diberi perhatian dan perlu diambil langkah intervensi yang terbaik. Biasanya masalah yang dialami adalah disebabkan oleh keluarga dan stres di mana pelajar itu mengalami trauma dan tekanan emosi yang teruk sehingga menyebabkan diri mereka merasa kemurungan. Yang kedua adalah faktor masa yang terhad.
pengurusan masa yang efisien sangat penting kepada pelajar kita dalam menguruskan kehidupan masing-masing agar tidak terjebak dengan masalah kemurungan. Dan faktor yang ketiga adalah masalah hal peribadi. Sebagai contoh, masalah percintaan, masalah persahabatan dan sebagainya. Itu yang mungkin mengganggu fikiran dan ketenteraman pelajar tersebut sehingga menyebabkan mereka mengalami masalah kemurungan. Masalah kemurungan atau dikenali masalah stigma perlu dititikberatkan dalam masyarakat kita pada hari ini. Jadi langkah-langkah yang perlu diambil adalah melibatkan akronim LAH, L-A-H, di mana L merujuk kepada listen, iaitu mendengar, A merujuk kepada ask, bertanya, dan H pula adalah merujuk kepada perkataan help. Help adalah menolong dan membantu. Jadi kita semua perlu peka kepada keadaan sekeliling kita, sahabat handai kita, terutamanya keluarga kita sendiri, dan kita perlu mengambil langkah supaya individu yang mengalami kemurungan dapat diatasi dan dapat dibantu. Itu sahaja resensi buku daripada saya, Cikgu Rosdila Azwana, dan Assalamualaikum.